Bestiari cuba meloloskan diri. Satu tackle daripada belakang daripada Giancarlo Galifuoco. Betul-betul di luar kawasan kotak penalti. Satu tackle yang cukup bahaya sebenarnya. Dan apakah sebenarnya keputusan yang diberikan oleh pengadil sambil kita lihat ini ulang tayangnya. Mungkin di luar, mungkin di dalam. Dilihat sekali lagi, sangat-sangat rapat. Namun ketika ini pengadil telah mengubah keputusan dan memberikan penalti kepada JDT. Jadi peluang awal untuk JDT. Siapa lagi kalau bukan Bergson untuk hadir menyempurnakan sepakan penalti ini. Satu keputusan yang mungkin sedikit kontroversi, namun kita tidak boleh mengubah apa yang telah ditetapkan oleh pengadil. Jadi KL City perlu berharap sepakan penalti ini tidak masuk jika mereka ingin menyamakan kedudukan lagi. Jadi Bergson menentang Kevin Remendoza. Sama-sama kita berikan tumpuan. Bergson da Silva berjaya mendapatkan jaringan pembukaan buat Johor Darul Takzim. Pada minit yang ke-7, penalti awal yang diberikan kepada Johor Darul Takzim mudah sahaja disempurnakan oleh Bergson da Silva yang terus mempamerkan sentuhan jaringan beliau. Jadi kelebihan awal dimiliki oleh JDT. Tamparan awal buat KL City. Sudah pasti apa yang menarik ialah kebangkitan ataupun apakah respon yang akan ditunjukkan oleh pemain-pemain KL City setelah mereka dibolosi awal rusi sepakan penalti Bergson sebentar tadi. Sekali lagi kita lihat beliau berjaya memperdaya Kevin Remendoza mudah saja untuk menghantar ke sebelah kiri Kevin Ray dan seterusnya mendapatkan jaringan ke-15 peribadi beliau dalam saingan.